Roulette. Master, no expect you. Go away. I think you're a friend. Wait till I lower the lift. Hi, ladies. Hello everyone, what's up? Assalamualaikum. Okay, jumpa lagi video kali ni part 11. Okay, terima kasih kerana teruskan menonton. Okay, misi kali ni masa semalam, iaitu jumpa rumah layout, lighthouse. Sekarang ni dah jumpa kereta. Okay, tanpa masa kita teruskan. Okay, agak jauh tapi kita ada kereta, boleh bawa kereta tanpa jalan kaki. Oh, dia punya kecil kereta agak kemas juga. Oh, steering pun padu lah steering dia. Macam bicikap basikal dia. Padu lah. Oh, tak in. Oh, hebat. Alright, jom. Baik. Listen up, everyone! The Baron is speaking! Gentlemen, I received news of some traveling gang on a train invading our territory. This is unusual, since as far as I remember, we did a principal job of teaching. Oh, itu liga aku, memang. Aku liga hamba pula. No, fancy hamba. Kacau dengan aku. Or not from the neighborhood. In any case, we should find out who they are and what they want. I have called the people that I need separately. The rest of you are to ready your cars, guns, and combat face planes. Siapa tu? It might all be needed soon. Yeah, as boleh. You were, everyone, the Baron has spoken. Awak jadi guru. Tempat pun ni. Terpencil sat boleh? Aku ada boleh benda penting, ada barang penting. Apa ni? Jom singgah. R&R sat. Aku ada makanan ke? Fuh, ni tempat ganah ni. Nak kena lawan ni. Jom try tengok. I'm coming peace. I know not you at all. You come check on us, yes? Yes, I'm come just visit. From Baron come from tower, yes? Forgive me, Ursa. I stupid slave. No, nothing. Nothing at all. Nothing. Master up there, yes. Master no all, yes. Daripada master dia pun. Daripada master dia pun. Oh, Chante. You control universe. You give all life. People look friendly. Wih, terkejut aku. Dalam umurnya. Give master strength to protect your slave from enemy. Siapa sembah pun ni, siapa batu. Give your slave. Why you are? What here do? Roulette. Master, no expect you. Go away. No go there. No, tak buat kacau lah. Just visit the fire. Medic. Eh, boleh lah. Eh! Ah, fucking bitch!
Whoa, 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 whoa. Oh, not friendly, not friendly. Pasal seorang ni pun. Dia mana depan aku. No, hancur. Oh, buah peluh nak habis. Shotgun pula. Oh, no, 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 no. Aduh, tak ada nak ambil barang. Aduh, dia jauh. Yang ni. Tak kena. No, ambil je. Ambil papi, papi. Oh, wih. Alah, peluk papi. Peluk papi pula dah. Apa ni? Okay, aku tak kecang, aku tak kecang. Oh, wow, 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 wow. Relax, relax, relax. Nice. Nice baby. Pistol apakah ini? Saya tengok. Maulah ambil inilah. Thank you. Boleh. Cantik barang. Tak mau. Woi. Ni apa deal ni? Berpadu lah. Tak mau. Macam shigan je. Pistol ni okey ke? Agak stabil. Boleh zoom pun semua. Inilah kit. Oh, okey. Nice. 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 Nasib kita main singgah. Macam-macam boleh kutip. Luang ni dah apa? Oh, tak apa. Wow, besarnya. Apa ni? Apa ni? Wow, can upgrade. Nice. I like it. Jumpa benda barang-barang baru. Cantik. Cantik. Kemah, kemah, kemah. So, barang apa lagi nak berkutip? Oh, ada naik tanda ke? Wow, okay. Boleh craft. Pistol. Shotgun boleh craft. Ui. Wow. Ambil ni ya. Ui, cuci dulu. Cantik ni apa dia? Okay, repair, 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 repair. Okay. Wish. Oh ni jumpa tadi ni barang baru. Okay, NOS kita install. Cuci dulu. Hai. Tak boleh ambil ni. Ni okay, cuci. Cantik. Hai, ni boleh. No gadget. Nah, ambil ni ya. Ambil tu, okey. So, macam mana nak craft peluru? Dekat.
Oh cantik. Oh dah penuh. Oh penuh juga. Okay. Cantik guys. That's it. Let's go. Let's continue mission. Our mission kita. Main mission. Apa ni? Oh macam sniper. Tapi perlu ke pakai sniper? Semua musuh dekat-dekat lah. Tak kot. Yang ni lah. Better yang ni lah. Ni apa ni? Jom. Okay. Turun. Where is my car? Doom. What happened? Tuh, tadi turun. Cah, halo. Bunyi apa? Asyik. Alright, let's move up. Mana? Okay, okay. Tempat tadi juga. Listen up everyone. The Baron is about sini, to ya? Speak. Listen up everyone. The Baron is speaking. You fucking dickheads. Fuck so hard about nabbing one measly prop with a whole gang. So she killed a dozen boys already? Well, if you continue thinking with your asses, she'll kill you all too. And come calling at my door. Ah, dia kot. Masuk sini kot. Yang tamu ni. Orang lah tu. Oh, orang. What's up? What's up? Apa mati eh? Apa? Marah. Ni ada apa? Weh. Ada apa dalam ni? Buat apa? Weh, apa yang jadi? Ha? Weh, musuh kau punya. Okay, a friend. I just can't. Oh, betul lah tadi apa? Kolonel kata ada orang nak tolong, bandit serang. So semua bandit ya. Okay, faham. Eh.
Cantik. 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 Why the fuck are we just chilling here? Let's go help the guys up there. Hey, tak perasan aku ke? Ambo. No, kena. Mana pistol? Cantik, aku. Ui, mah. Macam mana dia meletup? Dah, tiba-tiba meletup. Aku tak buat apa pun. Lagi. Kan meletup ni, haa. Mana? Di atas ni. Oh. Bunyi beep-beep tu dia punya kesan enemy ke? Maybe. Oh ni tower ni. Kena. Oh shit. Habis peluru macam ni. Pakai pistol pula. Nampak tak peluru dah. Sembunyi lu, sembunyi lu. Kena. Weh, apa tu? Apa yang cakap sangat? Whoa. Yes. Mati semua. Is everything quiet? Are they all dead? Come up here then. Dia terpakai lah. You killed my enemies, so I think you're a friend. Yes, I'm your friend. Door's blocked. Wait till I lower the lift. Hi, ladies. Okay, bini yang kedua. Jawab aja. Hey. Oh, nice. Kita pusing dulu. Pusing. Masuk ke mana, weh? Lift? Sini? Tak boleh pun. Ah. Dia punya lift dia, interesting. Semak juga. Oh, nice view. Pak Gurun. Are you Artyom? Come in. Whoever kills the Moon Eye by Lair is my friend. The Moon Eye by Lair, as we call them. May I ask one question? Are you single? Wanted to put me in shackles too. Face. Better dead. Come in.
Read you loud and clear. Your man helped me. I mean you're dead, but why are you here? For 5 years, nobody would come here save for Mu Nibai Lair. What do you know of the antennas near your lighthouse? There used to be a comm center before the war. My mother worked there. She was an officer. The facility is long abandoned. I went there after war to look for Mom's traces, but found nothing. Abandoned? Q, we helped you, so could you help us in return by leaving our man inside? Good. I will help. Artyom, you have to find the archive. We should be near the command center. Look for shots taken after the war, starting with the year 2013. Demir will soon be there. You can count on him. Miller, over and out. If we go, we'd better go now, before more of them arrive. Use the workbench if you need to fix something. Thank you, man. Thank you, bro. There are all kinds of danger. A smart man wouldn't go there. You seem smart, but you do not have choice. Okay guys, okay ini saja kali ini video kali ini. Terima kasih kerana menonton. Okay, kita jumpa lagi next video. Okay, bye bye. See you next video.